nampak CV benda ni. Hari ni saya akan take over kerja dia. Jom. Ha, salam Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Bertemu sekali lagi kita di Tok Gindo Campsite. Mari, mari, mari. Hai, kami orang sini. Di Tok Gindo, kami mempunyai 15 petak kemah. Setiap petak yang berukuran 15x17 berharga RM70. Petak berukuran 13x17 bernilai RM60 semalam. Mari, ramai-ramai kita Tok Gindo Campsite. Bye. Ah, kak. Kak pegang jap. Parking kami sediakan besar, kak. Jadi akan awak satu, dua, tiga buah kereta. Masuk, kak. Masuk. Kami sediakan. Kat sini kami sediakan tandas dan shower. Dan ada dua tandas, ada dua shower. So, korang tak payah berebut-rebut lah. Tahu? Bateri nak habis. Nak charge lah. Plug point mana plug point? Ha. Kalau korang nak tahu, dekat sini dia ada disediakan plug point tau. So kalau korang nak charge ke korang nak buat power source lah, lampu, everything, korang boleh just buka and then korang cucuk. Ha, best kan kat sini? Oh. Sini best tau. Jadi kalau korang cepat, nak book cepat, book cepat-cepat sebab limited. So, jom.